Ready? Go. 57. 57. 68. 68. 49. 49. 55. 55. 83. 83. 19. 19. 8. 8. 40. 40. 37. 37. 73. 73. 28. 28. 21. 21. 31. 31. 32. 32. 39. 39. 76. 76. 11. 11. 70. 70. 66. 66. 22. 22. 47. 47. 20. 20. 74. 74. 18. 18. 78. 78. 24. 24. 54. 54. 71. 71. 64. 64. 90. 90. 62. 62. 9. 9. 88. 88. 51. 51. 33. 33. 36. 36. 38. 38. 27. 27. 15. 15. 77. 77. 80. 80. 7. 7. 4. 4. 14. 14. 69. 69.
23. 23. 5. 5. 72. 72. 10. 10. 35. 35. 3. 3. 86. 86. 58. 58. 75. 75. 53. 53. 50. 50. 52. 52. 12. 12. 65. 65. 42. 42. 43. 43. 25. 25. 61. 61. 30. 30. 45. 45. 1. 1. 84. 84. 59. 59. 60. 60. 63. 63. 41. 41. 89. 89. 29. 29. 26. 26. 79. 79. 6. 6. 13. 13. 67. 67. 2. 2. 46. 46. 34. 34. 56. 56. 17. 17. 85. 85. 82. 82. 81. 81. 44. 44. 48. 48. 16. 16. 87. 87.